Cigo. Hello. Wait a minute. Okay, smooth, say hi. Yeah. Hi. Now. Okay guys, semua ada kan dalam WhatsApp group yang saya buka tu? Semua dah, ada? Dah ada. Dah ada. Yang ni cikgu? Yang mana? Yang ada gambar buku ni. Ah, ya. Yeah. Ya, buku ni kan? Saya dah dapat dah. Dah. Jangan tak cikgu. Sudah. Ha? Oh, dah ambil ayah. Mana air? Cikgu kena buat apa? Beda. Okay guys, bagi saya 3 minit lagi. Tunggu semua murid masuk boleh tak? Boleh. Okay, minggu lepas kita dah buat sampai mana? Invoice. Ya, uji diri tu cikgu. Uji diri 5.2 Ah. So dah siap lah uji diri tu. Dah. Okay, dah. Invoice saya dah terang. Eh, uji diri 5.3 pun dah siap betul tak? Dah. Maksudnya tinggal muka surat 282 lah. Yes. Okay. Ya, asset tu kan cikgu. Ah, yang tu belum kan? Okay. Belum. Okay guys, 2 minit lagi ya saya start kelas. Okay. So, ada murid yang lagi sedang masuk. Okay. Penyanyi tu. Tanya orang ni siapa? Nyanyo orang ya. Lima lah. Lima. Okay, saya start kelas eh. Okay, so asset. Asset ialah harta yang dimiliki oleh seseorang. Okay, asset dia macam kereta, rumah, tanah tu kita panggil dia asset. Okay, faham cikgu, tak? Yang kita bayar penuh tu eh? Bayar penuh. Kita bayar penuh. Ya, bayar penuh ataupun bayaran dalam bulanan. Kalau macam nak bayar... kita bayar bulanan kereta. Kan? Kereta. Bayar seram rumah. Bayar motor. Yes.
Yes, bagus. Okay, ah. Lepas tu liability. Liability ialah tanggungan hutang. Liability adalah Mei hutang. Yang perlu dijelaskan dengan wang tunai dalam tempoh yang ditetapkan. Liability kebanyakannya kita pinjam. Okay. Pinjam dari bank. Ya. Yeah. Okay, pinjam. Kalau aset, apa yang kita miliki? Macam kereta ke, tanah ke, harta rumah, kondominium, flats. Okay. Okay, lepas. Okay, lepas tu faedah. Faedah ialah sejumlah wang yang diberi oleh pihak bank kepada pelanggan-pelanggan yang membuat laburan. Laburan ni adalah, apa maksud dia labur? Okay, nama, adik tahu tak investment tu apa? Investment. Kita labur kat sesebuah. Saya katalah kat bank, sekarang saya simpan RM5,000. Okay? RM5,000. Tapi RM5,000 tu saya tak boleh keluarkan. Okay? Berlabur untuk... Laburan ni adik boleh buat kat bank ataupun buat kat syarikat-syarikat. Mana-mana syarikat pun boleh ada buat. Ada boleh buat, ada buat laburan kat AirAsia boleh, Nestle boleh. Kat Olimtrik tu ada. Apa? Olimtrik. Hello, tak dengar. Dengar tak? Hello. Dengar. Okay. Okay, laburan ni okay, saya bagi contoh eh. Katalah sekarang saya buat simpanan kat bank RHB RM5,000. Katalah RM5,000, duit tu saya tak boleh banyak keluarkan ni untuk 5 tahun. Maksudnya, so setiap tahun ni saya dapat faedah. Setiap tahun. So lepas RM5,000 tu, saya masuk RM5,000. Mungkin masa saya keluarkan, mungkin duit tu lebih daripada RM5,000. Faham tak? Yang tu kita panggil faedah. Okay. Okay, lepas tu cukai perkhidmatan. Cukai perkhidmatan ni service tax kita panggil. Sekarang adik pergi sesetengah kafe, kafe pun atau restoran, diorang ada cukai McD atau KFC. KFC, then I think kalau tak silap Old Town pun ada. Old Town and Coffee dia ada service tax kena bayar. Okay, cukai perkhidmatan ni service tax lah. Kat 99 ada. 99 eh? Tak tahulah, 99 mana ada. Kebanyakan kedai runcit ada. Okay. Discount. Discount semua orang tahu kan. Masa hari raya ke ada perayaan, dia orang buat discount kat shopping mall. Okay. Kalau discount. Faham eh? Kalau potongan harga. Ya, potongan harga. Potongan tu dalam apa, apa bentuk? Dalam bentuk persen. Bentuk peratus. Betul tak? Peratus. Betul. Yes, okay, kita pergi contoh tiga eh. Suresh membelanjakan RM50 di sebuah restoran. Cukai perkhidmatan, nampak tak cukai perkhidmatan di restoran? Cukai perkhidmatan yang dikenakan oleh restoran itu ialah 5%. Hitung jumlah wang yang diperlu bayar oleh Suresh. Ingat eh. Yang 5% ni, dia kena charge kepada jumlah yang dia belanjakan. So RM50 ni daripada RM50 yang dia membelanjakan. Dia belanja. Ah, ya. Okay, Mina. Saya nak atas. Hello. Okay. So adik kena buat apa? Adik kena ambil 5% ni. Oh, peratus. Peratus darab dengan ringgit tu. Adik tukar kepada macam 5%. 5% darab 50. So dapatlah RM2.50. So katalah harga makanan dia RM50, cukai perkhidmatan RM2.50. Jumlah adik bayar RM52.50. Yang ni untuk RM50. Katalah dia makan untuk RM100. Kalau dia makan untuk RM100, adik buat banyaknya macam ni. Banyaknya. 10%. Okay, sama dengan 10/100 darab dengan 100. Betul tak? Betul. Okay, yang pandai main potong. Sorry. Ini salah ni. Saya. Ini 5%.
5%. So sini pun 5%. 5 WMD seratus darab 100. So 100 dengan 100 potong. So 5 ringgit. So dia kena bayar RM 100. 5 ringgit. Tambah dengan RM 5. Ambil 5 ringgit ni. Cukai. 105 ringgit. Ya. 5 ringgit. Okey tak? Faham eh semua? Faham punya orang. Semua ada yang dalam kelas? Ada. Okey, saya padam eh sebab nak turun ni. Arif dia ni tak pernah masuk dalam ni. Yang paling lama Nasran lah. Nasran tak pernah Arif masuk. Arif dia ni tak masuk lagi. Okey, contoh empat eh. Okey, tengok ni. Beberapa tahun yang lalu, Encik Sijat telah membeli sebuah kereta dengan harga RM48,500. Okay, highlight benda ni. You beli apa? Kereta. Kereta ni apa? Aset, betul tak? Aset. Okey, harga aset kereta tersebut ialah RM60,000. Dia dibenarkan untuk membayar keretanya dalam tempoh 72 bulan. Yang ni ansuran eh. Kita bayar bulanan. Okay, nyatakan diskaun dan liability Encik Sijat. So, harga asal kereta ni harga original RM60,000. Original. Lepas tu harga beli kereta tu RM48,500. Okay, yang ni dia bayar. So, duit ni adalah diskaun. Dia dapat diskaun. Okay tak? Guys, okay eh? Okay. Faham yang ni soalan simple. Lepas ni kita pergi soalan yang susah sikit nak faham. Ini straightforward. Okay. Okay, contoh 5. Okay, setelah membayar keretanya selama 2 tahun, Encik Sijat masih mempunyai baki hutang sebanyak RM31,524.80. Dia ingin menjelaskan kesemua hutangnya. Dia di kaunter bayaran, dia Encik Sijat diberitahu yang dia hanya perlu membayar sebanyak RM30,000. Hitung rebate-nya dan nyatakan asetnya sekarang. So, hutang yang perlu dijelaskan adalah RM31,528.80. Maksudnya dia ada 6 dia maksudnya dia ada 6 bulan nak kena bayar 6 bulan pula 6 tahun. Kenapa 6 tahun? Saya dah kira lah. Saya dah kira. Kira macam mana? Kira guna otak. Okey, hutang yang perlu dijelaskan RM31,520.80. Tapi soalan ni kita kira apa? Kita kira rebate. Rebate ni macam diskaun lah yang jumlah yang tak perlu dibayar. Faham tak? Okey, dia beli kereta sebanyak RM31,000. Tapi bank kata you bayar RM30,000 dah cukup. So diorang dah bagi diskaun RM1,524.80. Okey tak? Oh, okey. Punya kau. Okey. Okey, uji diri 5.4. Boleh tak cuba? Ya. Saya bagi 5 minit. 5 minit. Yeah. 5 minit eh. Terus jawapan je. Okey. Encik Ayah masih membayar hutang rumah yang didiami. Hutang yang masih memerlukan bayaran juga dikenal sebagai antara dapat jadi yang mana kau untuk keperluan dia? Rebet.
Rebel ke rebel? Kereta rebel ke rebel? Soalan mana? Orang rebel lah. Rebel ke? Soalan mana? Soalan tiga. Dengan atas sekali. Yang manakah menguntungkan pelanggan? Adik nak diskaun ke adik nak hutang? Rebel ni diskaun, liability hutang. Adik nak mana? Diskaun. Diskaun. Pasti ada diskaun. Ingat minta duit. Bayaran. Encik Amir masa bayar hutang rumah yang dijamin. Ada ni cukai perkhidmatan. Bayaran bagi perkhidmatan yang beri menjadi lebih mahal, murah, sederhana. Hutang rumah yang dijamin. Banyak yang disandai ni. Kepada kodari sebagai. Kalau tengoklah dia dah bagi clue. Dah bagi clue. Dah. Dah siap. Dah siap. Dah siap. Semua dah siap belum? Dah siap. Dah siap. Dah siap. Dah siap. Dah siap. Wait down. Okey, soalan satu. Manakah antara berikut bukan aset? Binatang. Okey, binatang. Okey, lepas tu? C. Okey, C saja. Pakaian sama. Okey, pakaian. Oh, B lah. Yeah, B dengan C. C, yay. Sebab harga dia. Emas adalah aset. Kenapa player? Aset lah. Okey, soalan dua. Encik Amir masih membayar hutang rumah yang didiaminya. Hutang yang masih memerlukan bayaran juga dikenali sebagai? Liability. Okey, bagus. Dah faham. Sebab dia tunjukkan hutang. Yes, sebab dia tanya hutang. Main hutang. Apa teacher tulis tu? Liability. Sorry yang tulisan tak cantik, saya guna mouse. Apa cikgu? Ya tak cantik tapi jelas. Faham semua? Apa cikgu? Faham. Okay. Biar muka tak cantik tapi dalam hati tu dia kena jelas. Faham. Yang tu rujuk siapa tu? Ya hati suci. Okey, soalan tiga. Antara rebate dan liability, yang manakah menguntungkan pelanggan? Rebate. Discount. Pelanggan tu pasti apa? Discount. Jawapan dia rebate. Discount. Jawapan dia rebate. Rebate lah. Betul lah jawapan dia rebate. Cikgu discount. Discount dengan rebate sama je. Tak. Soalan tanya rebate dan liability. So adik kena jawab rebate. Faham tak? Rebate lah. Tulisan dia salah. Cara nak tulis rebate R-E B E-T E-T Rebate. Jangan pula rebate pula. Rebate. Okay, soalan empat. Dia panggil rebate. Dengan adanya cukai perkhidmatan, bayaran bagi perkhidmatan yang diberi menjadi lebih mahal, murah dan sederhana. Mahal. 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 Saya jawab mahal. Okey, adik refer mahal. Balik kepada saya padamkan Semua kena jawab mahal. Adik refer kepada soalan ni. Soalan apa? Tengok, dia makan RM50. Sama juga mahal. Tapi dia kena bayar RM2.50. Kalau saya makan RM100, saya kena bayar RM5. Mahal tak? Mahal. So, jawapan dia mahal. Mahal. Memang jual mahal. Kita pergi ke muka surat 583. Tiga. 583 dah jauh punya. Wow. Yalah. UPS ni besar. Dah masuk dah. Cikgu, saya tengok telefon ni cikgu. Ha? Cikgu, saya tengok dalam telefon ni. Boleh. Adik nak print boleh. Print. Adik rasa mana selesa adik ikut. Nak prem ada. Membeli sebuah telefon bimbit. Setelah diberi diskaun sebanyak
20%. Okay. Saya bagi dia membayar. Ada berapa soalan eh? 10 soalan. Okey, 10 minit berapa? Cukup tak? Cukup. Boleh, boleh. Cukup. Ashraf membeli sebuah ini jadi macam ni. Setelah diberi diskaun sebanyak 20%, dia membayar telefon bimbit itu dengan $100. Saya besarkan tak? Tak bayar, tak apa teacher. Okey. Teacher tak apa. Tak bayar, susah-susah je. Susah-susah sampai sini. Ini sebuah telefon bimbit. Setelah dibayar diskaun sebanyak 20%, dia membayar telefon bimbit itu dengan harga $1,200. You kena clip it on. Mama buka haya. Bunyi apa tu? Tak tahu. Tahu? Kat sebelah aku ni bising sangat ni sebab adik aku main game bola ni. Tadi kamu yang tengok bola, kamu tengok matematik. Tak, dia main game bola. Okay. Saya tengok jawab soalan ni. Game bola bukan cerita bola. Tahu. Kita berdua.
Suara siapa tu? Bukan aku ya. Bunyi apa tu? Tak tahu. Saya tak tahu. Tak tahu. Oh, akhirnya baru nampak soalan 3. Adik, kalau saya nak saya turunkan bagi tahu eh, saya akan move. Ha. Tak, tu bunyi apa ada balik? Yalah. Siapa yang bunyi tak, tu? Yalah. Bunyi dia macam ni. Dah ada lagi. Satu aja. Cikgu nak tengok sambungan soalan 4. Okey. Okey tak? Hey, tolong mute. Unmute. Tolong mute. Unmute.
Saya tak bising. Saya mute seorang-seorang sahaja. Iyalah. Apa bunyi macam? Guys, hello, dengar tak? Hello? Dengar tak? Okay guys, dengar. Saya akan tutup meeting ni, saya akan buka balik eh, sebab masa dah habis. Okay. Okay, jangan kelas belum habis lagi eh.